seven, eight. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Knees. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lib. Other one. Lib. 1, 2, 3. Heel stretch. 5, 6, 7. Down. 1, 2, 3. Grab. 5, 6, 7. Arabesque. 1, 2, 3. Hold. 5, 6, 7. Down. 1, 2, 3. Wave. 5, 6, 7. Down. 1, 2, 3, 4, 5.